Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Siti Aisyah Melissa Yohanis dalam Dunia 11 Pagi. Rishi Sunak dinamakan sebagai Perdana Menteri Baharu Britain sekaligus menjadi Perdana Menteri pertama negara itu berketurunan India. Pelantikan secara rasminya dijangka dibuat hari ini selepas Liz Truss mempersembahkan peletakan jawatan kepada Raja Charles III. Menurut Downing Street, Truss akan mengadakan mesyuarat kabinet yang terakhir sebelum membuat kenyataan pada pukul 10.15 pagi waktu tempatan. Ia akan disusuli dengan pelantikan Sunak oleh Raja Charles III sebelum beliau menyampaikan perutusan sebagai Perdana Menteri Baharu pada pukul 11.35 pagi. Terdahulu, Sunak memenangi persaingan sebagai teraju baharu Parti Konservatif selepas Penny Mordaunt gagal meraih 100 pencalonan diperlukan daripada ahli parlimen Tory. Penny merupakan pesaing terakhir Sunak selepas Boris Johnson menarik diri secara dramatik. Sunak yang juga bekas Menteri Kewangan dalam ucapannya berikrar untuk mengusahakan kestabilan dan perpaduan ketika Britain bergelut dengan krisis ekonomi kini. Sekurang-kurangnya 13 orang maut selepas sebuah bot yang membawa ratusan penumpang terbakar di timur Indonesia. Bot KM Express Cantika dilaporkan terbakar di luar perairan Pulau Timor di wilayah Nusa Tenggara Timur. Pengarah Agensi Pengangkutan Wilayah Berkenaan Ishak Nuka berkata, operasi mencari dan menyelamat menemukan 241 mangsa yang masih hidup. Ketika kejadian, bot terbabit berlayar dari Kupang ke Pulau Alor. Di Myanmar, serangan udara junta ke atas sebuah majlis hiburan anjuran kumpulan pemberontak Tentera Pembebasan Kachin, KIA, di utara negara itu menggut kira-kira 50 nyawa, 70 yang lain cedera. Jurucakap junta Colonel Naubu mengesahkan dua jet pejuang Myanmar membedil lokasi majlis itu dibandahapkan malam tadi. Mangsa yang maut terdiri daripada anggota KIA dan orang awam. Sementara itu, 4 warga Palestin maut manakala hampir 20 yang lain cedera akibat ditembak dalam serbuan oleh tentera Zionis di tebing barat awal pagi tadi. Menurut Kementerian Kesihatan Palestin, 3 daripada mangsa yang cedera mengalami kecederaan serius. Jurucakap Presiden Palestin Nabil Abu Rudainah menerusi satu kenyataan memaklumkan Presiden Mahmud Abbas sedang berusaha menghubungi pihak berkaitan agar kekerasan terhadap warga Palestin di Nablus dihentikan. Dalam pada itu, Amnesty International menggesa Mahkamah Jenayah Antarabangsa ICC menyiasat kemungkinan berlaku jenayah perang di Gaza. Dalam kejadian pada Ogos lepas, 31 orang awam antara 49 warga Palestin yang terkorban dalam pertempuran selama 3 hari antara rejim Zionis dengan pejuang Palestin. Amnesty dalam laporan terkini menyebut pihaknya telah mengumpul dan menganalisis bukti-bukti baharu yang membawa kepada dapatan tersebut. Pihak berkuasa Iraq menahan seorang ahli perniagaan selepas didakwa cuba melarikan diri keluar negara kerana terbabit dalam kecurian $2.5 bilion daripada agensi cukai negara. Menteri Dalam Negeri Osman Al-Ghanami dalam satu kenyataan mengesahkan Nur Zuhar Jassim ditahan di lapangan terbang antarabangsa Baghdad. Dia cuba meloloskan diri dengan menaiki pesawat peribadi. Suspek merupakan ketua pengarah sebuah syarikat perkhidmatan petrol. Sukan bola sepak Liga Perdana Inggeris, gol tandukan pemain pertahanan Kurt Zouma dan sepakan penalti Zaid Ben Rama pada masa kecederaan mengesahkan kemenangan West Ham United 2-0 ke atas Bournemouth. Keputusan tersebut menyaksikan West Ham naik 7 anak tangga kedudukan ke-10 dengan 14 mata daripada 12 perlawanan. Manakala Bournemouth di tempat ke-14 mengutip 13 mata. Skuad bimbingan David Moyes kini meraih kemenangan kelima berturut-turut di tempat sendiri dalam semua perlawanan. Menjelang saingan Liga Juara Eropah peringkat kumpulan awal esok pagi, Real Madrid akan beraksi tanpa pemenang Ballon d'Or tahun ini Karim Benzema dan pemenang 2018 Luka Modric untuk perlawanan bertemu RB Leipzig. Jurulatih Carlo Ancelotti berkata Benzema mempunyai masalah dengan perkirinya manakala Modric mengalami sedikit kecederaan di bahagian otot.
Sekian berita yang disunting oleh Amy Noraliza Adnan dari Pusat Berita RTM. Assalamualaikum dan salam keluarga Malaysia.